With submission, faith and patience, you convey the noble mess. Tindakan 3, sekeluarga berbaju Melayu dan bertanjak membuat pertunjukan silat di Masjid Nabawi Madinah dianggap janggal dan hanya memberikan imej buruk kepada jemaah Malaysia lain. Pengerusi Eksekutif Andalusia Travel and Tour Sdn Bhd Datuk Muhammad Daud Cik Ngah berkata, jemaah umrah di Arab Saudi tertakluk dengan undang-undang dan peraturan ditetapkan negara berkenaan. Menurutnya, perbuatan sedemikian hanya mengundang kritikan ramai dan boleh memberikan persepsi negatif terhadap jemaah dari negara ini. Mat Daud yang berpengalaman menguruskan haji dan umrah bagi rakyat negara ini menjelaskan, kebiasaannya jemaah dari Malaysia diingatkan untuk sentiasa mengikuti peraturan di Arab Saudi agar tidak timbul masalah di kemudian hari. Daripada aspek berpakaian, jika berpakaian kain sarung atau baju Melayu, ia masih boleh diterima dan tiada masalah. Bertanjak dan bersilat di tempat suci untuk mendapat pujian ramai bukanlah cara yang sesuai. Sebelum ini tular satu rakaman video memaparkan seorang lelaki dan dua kanak-kanak berpakaian Melayu dan bertanjak sedang bersilat di pekarangan Masjid Nabawi di Madinah. Bagaimanapun, tindakan tiga sekeluarga itu dikecam banyak pihak kerana dianggap tidak bersesuaian dan seolah-olah tidak menghormati rumah ibadat bagi umat Islam itu.